pengenalan. Setiap khalifah di muka bumi ini pasti menjalani kehidupan dengan perpandukan Al-Quran dan Sunnah sebagai pendamping dan penunjuk. Tetapi sebagai rakyat Malaysia yang mempunyai berbilang kaum dan hidup dalam masyarakat yang majmuk, kita akan terdedah dengan pelbagai keseronokan atau kehiburan yang berlebihan. Hal ini akan sedikit sebanyak memberi kesan terhadap kita sebagai umat Islam untuk mengawal diri kita. Kesimpulannya, kita sebagai umat Islam mestilah bijak mengawal diri dan membezakan perkara yang baik atau buruk mengikut panduan Al-Quran dan Sunnah. Objektif kajian yang terdapat dalam pembentangan ini terbahagi kepada dua iaitu objektif umum dan objektif khusus. Objektif umum untuk memahami konsep ideologi Hellenism dalam kalangan rakyat Malaysia bagi objektif khusus pula untuk mengenal pasti faktor budaya hedonism terhadap kalangan remaja untuk mengkaji kesan budaya hedonism terhadap kalangan remaja dan akhir sekali untuk membasmi budaya hedonisme dalam kalangan remaja. Definisi itu, hedonism, perkataan hedonisme terbahagi kepada Hidun yang bermaksud istilah Greek daripada perkataan Yunani yang bermaksud kesenangan atau keseronokan. Pada ismi yang pula mengikut kamus Dewan Bahasa ialah akhir asing kepercayaan gerak politik atau keagamaan sikap serta perilaku. Dalam dictionary Oxford English pula, hedonism sebagai satu doktrin atau teori etika yang menyatakan bahawa keseronokan merupakan tahap kebaikan tertinggi atau matlamat akhir sesuatu tindakan. Mari kita mendalami sejarah hedonism bersama-sama. So, hedonism ni kami didapati dalam era Yunani kuno apabila para ahli falsafah pada era tersebut memulakan usaha untuk meneliti konsep kenikmatan dan penderitaan. Modernism juga yang berasal daripada fahaman sekularisme yang menekankan aspek keduniawian. Sekularisme bertujuan mewujudkan keterbukaan terhadap perubahan yang berlaku dalam persekitaran kontemporari. Antara tokoh-tokoh yang membuat usaha untuk mendeliti konsep ini ialah Demokritus, Plato, Aristotle dan Socrates. Sidwick 1838 hingga 19 tahun tu menyarankan para hedonis supaya peka terhadap tindakan yang mendatangkan impak kepada keseronokan dan kebahagiaan. Al-Stitut of Psychrine berpendapat bahawa keseronokan merupakan satu satunya perkara yang dicari dalam kehidupan manusia. Ciri-ciri hedonisme yang kita boleh dapati dalam satu individu itu ialah individu yang bersifat konsumtif. Konsumtif ni cenderung untuk membeli barang-barangan secara berlebihan untuk mencapai kepuasan dalam diri mereka. Individu yang menyertai trend FOMO atau fear of missing out kerana mereka mempunyai perasaan untuk tidak mahu ketinggalan dan sering mencari validasi daripada orang lain terhadap diri mereka. Individu yang memiliki sifat ego atau angkuh terhadap orang lain kerana merasakan bahawa mereka lebih baik daripada orang lain. Seterusnya, Faktor-faktor yang dapat menyebabkan budaya hedonisme ini berlaku. Yang pertama sekali adalah disebabkan oleh pegangan agama yang lemah. Pegangan agama ini dapat menentukan personaliti dan perilaku seorang individu sama ada mengarah kepada kebaikan atau keburukan. Hal ini dapat menyebabkan mereka mudah terjerumus dengan perkara-perkara negatif serta pemikiran yang tidak rasional. Kebanyakan daripada mereka ini tidak dapat menentukan perkara yang hak dan batin serta terus lalai dengan kesenangan dunia semata-mata. Perkara ini dapat dilihat dalam potongan surah Toha yang membawa maksud golongan-golongan yang lalai dengan kesenangan dunia ini akan terus berada dalam kesempitan. Kesempitan ini boleh membawa maksud kesempitan dari segi rezeki, kesempitan daripada keberkatan dan juga rahmatnya. Seterusnya, antara faktor yang dapat menyumbang kepada budaya hedonism ini adalah pengaruh daripada media masa dan media sosial. Manusia pada zaman kini banyak bergantung kepada mereka sehingga ianya dapat menjejaskan cara pemikiran seorang individu. Kebanyakan daripada pengguna media sosial ini terdiri daripada golongan remaja. Golongan-golongan remaja ini mudah terpengaruh dengan perkara-perkara yang terdedah di dalam media sosial tidak kira sama ada negatif atau positif. Golongan remaja ini tidak memikirkan impak kepada sikap-sikap mereka itu kepada masyarakat, keluarga serta diri di sendiri. Kebanyakan daripada mereka terus menerus mengikuti trend kerana tidak ingin dilabel sebagai ketinggalan zaman. Perkara ini dapat dilihat di dalam satu hadis Tirmizi yang disebut oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, yang berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Tanda-tanda kebaikan daripada seorang umat Islam itu apabila dia meninggalkan perkara yang tidak membawa manfaat kepada dirinya. Hadis ini membawa maksud sebaik-baik seorang individu Islam itu adalah orang yang meninggalkan perkara yang tidak membawa manfaat dalam kehidupannya serta agamanya. Seterusnya, antara faktor yang dapat menyumbang kepada budaya hedonism ini adalah pengaruh rakan sebaya. Rakan merupakan seorang individu yang rapat dengan individu yang lain selain daripada ahli keluarganya. Hal ini dapat menyebabkan rakan ini membawa potensi yang besar dalam menentukan hala tuju serta ahlak kepada seorang individu yang lain. Perkara ini dapat dilihat dalam satu hadis Bukhari yang membawa perumpamaan bahawa seorang itu berkawan dengan orang yang baik dan orang yang buruk jika seorang itu berkawan dengan orang yang menjual minyak wangi maka mereka pun akan mendapat bau wanginya tetapi jika mereka berkawan dengan orang yang menjual besi maka mereka akan mendapat bau busuknya perumpamaan ini membawa maksud seorang rakan itu memberi impak yang baik atau buruk kepada seorang individu bergantung kepada di mana hala tuju yang mereka bawa antara golongan yang sangat terkesan dengan pengaruh rakan sebaya ini adalah golongan remaja. Hal ini kerana mereka masih lagi di peringkat perkembangan sosial manusia yang di mana mereka ini lebih mudah terikut-ikut dengan perkara yang dibawa oleh rakan mereka, tidak kira perkara positif atau perkara negatif. Hal ini disebabkan oleh mereka ini lebih bertindak untuk menyesuaikan diri dengan keadaan sekeliling serta rakan-rakan mereka di ketika itu. Perkara ini amat membimbangkan kerana mereka ini berpotensi tinggi untuk mengikut perkara-perkara negatif yang dibawa oleh rakan-rakan mereka yang dapat memberi impak kepada jati diri serta akidah mereka. Perkara ini dapat dirujuk di dalam surah Al-Kahfi ayat 28 yang membawa maksud dan janganlah kamu mengikuti hati-hati yang telah kami lalaikan daripada mengingati kami serta mengikuti hawa nafsunya sehingga melewati batas. kita beralih pula kepada kesan-kesan hedonisme. Impak dari perkembangan budaya hedonisme merupakan salah satu kesan negatif yang cenderung kepada perkara-perkara yang boleh merosakkan identiti dan jati diri seseorang. Hal ini dikatakan demikian bahawa remaja pada masa kini mudah dipengaruhi oleh media masa. Media masa sering memaparkan gaya hidup barat melalui televisyen dan media sosial. Sebagai contoh, remaja zaman kini banyak didedahkan dengan gaya hidup bebas yang dipengaruhi oleh budaya barat. Selain itu, runtuhnya nilai moral dan akhlak juga merupakan salah satu kesan kerosakan identiti dan jati diri. Hal ini berlaku apabila hiburan menjadi salah satunya fokus dan kehidupan seharian di mana remaja mula mengabaikan peranan asas mereka sebagai pencari ilmu. Contohnya, mengambil sikap sambil lewa, misalnya ponteng kelas, menangguhkan kerja yang diberikan dan ingkar arahan yang telah ditetapkan. Oleh itu, akhlak dan jati diri remaja boleh terjejas kerana mereka lebih mengutamakan keseronokan berbanding nilai moral dan akhlak diri yang sepatutnya menjadi panduan hidup. Selain itu, terjebak dalam gejala sosial merupakan satu sifat negatif yang dipandang seron oleh masyarakat sekeliling. Sama ada dari sudut pandangan agama maupun corak kehidupan mereka. Pada masa kini, kebanyakan remaja mudah terjebak dalam gejala sosial yang hanya berfikir kepada keseronokan sekaligus boleh menjurus kepada tingkah laku yang berisiko. Tamsilnya, menjalankan hubungan luar nikah serta penyalahgunaan dadah dan alkohol yang sering dikaitkan dengan budaya hedonism Tambahan pula, sejak kebelakangan ini, remaja pada masa kini semakin mudah terdedah dengan penularan ideologi songsang melalui media sosial maupun persekitaran sosial. Fenomena ideologi songsang bukanlah suatu perkara yang baru khususnya di negara Malaysia kini. Ianya telah menular sejak sekian lamanya, seperti yang kita sedia maklum, isu lesbian, gay, bisexual and transgender LGBT semakin berleluasa di kalangan remaja kerana gaya hidup yang bertentangan dengan syariat Islam. Oleh hal yang demikian, remaja semakin terleka sehingga sanggup merosakkan masa hadapan mereka serta memberikan kesan yang buruk terhadap keluarga dan juga masyarakat. Seterusnya, budaya hedonisme telah memberi kesan yang ketara terhadap kemerosotan pencapaian akademik dalam kalangan remaja. Remaja kini suka menghabiskan masa untuk hiburan dan keseronokan berbanding prestasi akademik. Kebanyakan masa mereka dihabiskan dengan menonton televisyen, melayari media sosial serta menggunakan telefon pintar secara berlebihan. Keadaan ini menyebabkan mereka gagal memberikan perhatian sepenuhnya dalam proses pembelajaran di dalam kelas, seterusnya menjejaskan pencapaian akademik. Perkara ini bertempatan dengan firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-As ayat 1 hingga 3 yang menyatakan bahawa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali mereka yang beriman, beramal soleh serta saling menasihati dalam kebenaran dan kesabaran. Langkah pertama adalah mengatasi isu hedonisme ialah pembentuk nilai agama dalam diri remaja. Perai hedonisme ini bukan sahaja merosakkan jati diri remaja, malah menyebabkan kemerosotan nilai agama dan akhlak. Antara usaha yang boleh dilaksanakan ialah melalui aktiviti kerohanian di sekolah dan universiti aktiviti ini dapat meningkatkan kesedaran remaja tentang tanggungjawab mereka sebagai individu muslim serta bantu mereka membisakan atas perkara yang baik dan buruk. Selain itu, peranan ibu bapa, guru dan institusi kerajaan amat penting dalam menyuntik nilai akhlak, moral dan agama berlandaskan syariat Islam. Pengajaran aktiviti kejuruh latihan dan kem bimbingan akhlak juga mampu membina jati diri remaja agar mereka tidak boleh terpengaruh dengan ideologi hedonisme. Langkah kedua ialah memperkasakan undang-undang bagi mengawal tingkah laku remaja. Undang-undang berfungsi sebagai garis panduan untuk memastikan masyarakat berada dalam lingkungan yang selamat dan berakhlak. Pada masa kini, pencerah pusat hiburan yang paling serta terutama di kawasan bandar telah memudahkan remaja melapakkan hiburan secara bebas berbanding aktiviti berilmiah. Oleh itu, pihak berkuasa perlu memperketatkan pemantauan terhadap pusat hiburan terutamanya yang beroperasi tanpa lisin atau membenarkan kemasukan remaja dan pelajar sekolah. Undang-undang yang berteraskan al dan Al-Sunnah juga penting dalam mengawal pergaulan bebas serta aktiviti hiburan melampau seperti arah dan judi. Pelaksanaan undang-undang seperti Akta Kenangan-Kenangan Udiri Akta Dada Berbahaya dan Undang-Undang Syariah Negeri berperanan melindungi remaja daripada pengaruh negatif. Tindakan seperti rondaan keselamatan, operasi bersepadu dan pemeriksaan premisi purat mampu membentuk pelibatan remaja dalam aktiviti tidak bermoral ini. Langkah yang terakhir ialah mengawal penggunaan media sosial dan teknologi. Pada era digital ini, media masa menjadi medium utama penyebaran beraya yang mudah diakses oleh remaja tanpa sepedan yang mempromosikan gaya hidup bebas. Media masa seharusnya bertanggungjawab mendidik masyarakat dengan memaparkan kandungan berusaha moral dan ilmu ini bukan yang mementingkan keuntungan semata-mata. Selain itu, media juga boleh mengetengahkan contoh teladan positif seperti pelajar cemerlang, beli sukarelawan dan usahawan muda sebagai inspirasi kepada remaja. Tokoh berpengaruh yang menghasilkan ikut dengan berusaha pendidikan boleh dijadikan model kejayaan agar remaja terdorong untuk meningkatkan mutu diri. Penggunaan media sosial perlu dikawal dan dimanfaatkan secara sederhana dan produktif. Pengawalan ini bukan bertujuan menghalang hiburan, tetapi memastikan hiburan tersebut tidak membawa kepada keruntuhan akhlak dan penularan budaya hedonisme. Sebagai kesimpulan, budaya hedonisme telah memberi kesan negatif yang serius terhadap kepribadian dan akhlak dalam kalangan remaja apabila keseronokan dijadikan keutamaan dalam kehidupan. Tanpa kawalan diri dan bimbingan yang betul, remaja mudah terjebak dalam gaya hidup melampau sehingga mengabaikan nilai moral, tanggungjawab serta jati diri. Oleh itu, peranan keluarga, pihak sekolah dan masyarakat amat penting dalam membentuk remaja yang seimbang dari segi rohani, emosi dan sosial. Penerapan nilai murni serta kawalan terhadap pengaruh negatif perlu diperkukuhkan agar remaja dapat membina masa depan yang lebih berakhlak dan berintegriti. Sekian sahaja daripada pembentangan grup kami. Terima kasih kerana sudi menonton dan memberi perhatian.